Okey Datuk. Syarat yeah. Agung Amno bahagian-bahagian seluruh negara ditunda. Yeah. Apa komen Datuk? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah ha. ini menyala ke tak menyala ni? Okey, menyala. Hari ini kita ni berapa bulan? Hari ini 20 2 Oktober 2 Oktober 2020. 2020 Jadi hari semalam kita mendengar kenyataan yang dikeluarkan oleh Setiausaha agung UMNO eh? Bahawa Perhimpunan agung UMNO Ditunda eh? Kerana Covid <tuh -tuh. <tuh. Yang ini saya seronok dengar lah, kan Bila buat pilihan raya Tak ingat dunia kan Eh? Betul -betul. Uh. Saya cakap terus terang lah eh. Ini Sepatutnya eh, Sepatutnya Mesyuarat Agong ni eh, Boleh diteruskan macam biasa Ini bukan pasal Covid eh. Betul kita sekarang berhadapan dengan Covid Itu saya tak nafikan Tetapi masalahnya orang-orang politik ni Lebih banyak membuat keputusan Untuk membatalkan sesuatu. Ini bukan cerita pasal nak batalkan pembangunan agung je ni. Satu dua hari lagi negara akan ditutup untuk menyelamatkan tengkuk orang politik. Eh? Saya terus terang saya nyatakan bahawa keputusan yang dibuat oleh Zaid Amidi untuk uh, menunda eh, menunda mesyuarat agung amnu lebih kepada nak memastikan tidak ada sebarang usul di peringkat UMNO bahagian untuk mendesak supaya diadakan perhimpunan agung khas bagi membincangkan tentang kedudukan UMNO di dalam perikatan nasional kerajaan perikatan nasional ini ini lebih eh. yang kedua dia bimbang takut uh, syarat agung bahagian akan digunakan bagi memastikan desakan desakan-desakan eh, yang mungkin uh, timbul sepa, semasa uh, mesyuarat agung bagian ini berlaku untuk mendesak beliau meletakkan jawatan jadi saya nampak lebih kepada keputusan politik berbanding dengan keputusan untuk menghentikan ini kerana covid eh, saya, saya cakap terus terang ini bukan kali pertama sama juga dengan dulu bila COVID ni mula melanda negara. Saya menyatakan dengan jelas bahawa sepatutnya diwajibkan penggunaan mask. Eh, mask. Kenapa mask? Kerana penyakit ni datangnya, eh, penyakit ni datangnya, punca dia daripada si pembawa itu bercakap, air liur dia keluar, dia bersin, ataupun dia uh, batuk. Barulah wabak ataupun virus ini boleh keluar daripada mulut si pembawa. Tapi kalau kita pakai mask, eh, kalau kita pakai mask, sudah pasti ianya akan dapat dibendung. Tapi kalau tak pakai mask, kalau orang tu batuk atau bersin ditutup mulut, tangan dia akan tercemar. Apa dia pegang semua, maka akan tercemar. Ya. Tapi bila kita sarankan supaya pemakaian mask ni diwajibkan, mereka tak nak buat Mereka tak nak buat ya. eh? Sehinggalah bila dah berada Di dalam satu keadaan Kerajaan selesa Tidak ada lagi undi tak percaya Yang akan mengganggu-gugat Kedudukan mereka Barulah diwajibkan mas Jadi sekarang ni saya cakap terus terang Saya ragu-ragu Dan hari ni kita tengok Dalam keadaan Muhyiddin sudah berada Di hujung tanduk eh? Bila mana Haa uh, Anwar mahu mengadakan... Uh, mahu melakukan perkara yang... membawa kepada pertukaran kerajaan... maka sekali lagi mereka menjadi panik... sekali lagi... Eh, sekali lagi... tiba-tiba negara ini seolah-olah... Uh, berada dalam keadaan... yang... betul-betul uh, bimbang... Eh, membimbangkan... Uh, saya bukan nak kata saya... Saya tidak percaya dengan angka-angka yang... Uh, Dipertontonkan. Eh? Tetapi saya muskil... Kenapa dari awal mereka tidak... Mewajibkan penggunaan emas. Dan bila di penghujung... Eh, kita tengok di penghujung PKP... Barulah penggunaan emas itu diwajibkan. Jadi ini menimbulkan... Uh, ketidakpercayaan orang ramai terhadap... Kerajaan yang sedia ada. Dan hari ini juga... Kalau kita tengok eh mereka sekali lagi nak menggunakan kerana mereka cuba nak menunda uh, apa ni sidang parlimen yang akan datang ni kerana bimbang jika berlakunya sidang parlimen maka akan berlakunya pembentangan belanjawan bila bentang belanjawan maka akan berlakunya uh, apa ni tidak cukup undi untuk meluluskan belanjawan maka itu secara tak langsung menunjukkan bahawa sokongan terhadap Muhyiddin akan uh, hilang eh? dihilang majoriti di parlimen jadi saya mula meragui apa yang cuba mereka lakukan ni eh? kalau mereka serius mahu menghentikan uh, coronavirus maka tidak sewajarnya mereka ni membenarkan pelihara raya kecil atau pilihan raya negeri eh, yang berpunca daripada tindakan Muhyiddin dan Hamzah Zainuddin eh, yang melakukan cubaan untuk merampas kuasa daripada Syafiq Abdal kalau itu tidak berlaku maka tidak akan ada pilihan raya kecil jika pilihan raya kecil eh, pilihan raya negeri di negeri Sabah tidak berlaku maka wabak ini sudah pasti tidak menular sekali lagi jadi saya masih lagi beranggapan eh, bahawa ada udang di sebalik batu eh, apabila mereka berada dalam keadaan terdesak hari ini. Eh, kita tengok hari ini, Muhyiddin sudah mula mencari Syafiq Abdal. Eh, dia sudah mula nak nak cuba tarik apa ini, undi daripada Syafiq Abdal ini. Jadi ini jelas menunjukkan bahawa Muhyiddin sebenarnya tidak meletakkan kesihatan orang ramai rakyat Malaysia ni berada di tempat yang lebih utama tetapi lebih memikirkan tentang soal keselamatan kedudukan politik dia sebagai Perdana Menteri. Ha, ini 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 saya punya pandangan lah. Sama juga dengan Zahid. Ha, bila dia dah berada dalam keadaan yang hari ini ha, gelombang kebangkitan ahli-ahli UMNO ini untuk menentang beliau, ha, untuk menyingkirkan beliau, sudah mula nampak dia punya baranya cepat-cepat dia padamkan eh, kemarahan dan kebangkitan ahli-ahli UMNO ini dengan menunda. Sedangkan ianya masih boleh digun, di di diteruskan dengan pelbagai cara yang mematuhi SOP. Tak ada masalah. Selama hari ini kita boleh buat banyak program dengan mematuhi, mematuhi SOP, tidak ada masalah. Tidak, ha. Tidak. ha, kenapa? Kenapa hari ini kita demi nak menyelamatkan politik kita kita nak seksa rakyat eh duduk di rumah tak ada pendapatan tak boleh cari makan eh bila tak boleh cari makan untuk untuk rakyat ni saya nak beritahu bila rakyat tak boleh keluar cari makan tak boleh bagi makan anak last kali mati juga bukan kena corona virus dia mati ni tak boleh bagi kita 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 duduk kita turun bila kita bagi bantuan kan kita tengok macam mana keadaan orang yang memerlukan bantuan dan banyak lagi beratus beribu orang yang kita tak boleh nak sampaikan bantuan. Yang tak dapat bantuan. Jadi nak ulang benda yang sama. Sedangkan patut difokuskan kepada benda yang betul-betul boleh mencegah. Eh, penggunaan mas dan sebagainya. Yang ini sepatutnya diperkuatkuasakan. Bukan dengan menghentikan sidang parlimen. Menghentikan sebarang bentuk perjumpaan politik bagi memastikan Eh, Pada dan Menteri punya kedudukan itu terus kekal di tangan Muhyiddin. Bukan macam tu cara dia. okey, Ok Dato'. Okay, Berkenaan dengan tadi Pelayaran Negeri yang hmm. Sabah yang baru berlaju. So, kita lihat pengundi terutamanya pengundi Cina lah masih yeah. menolak BN. Apa komen Dato' signifikan dengan apa yang berlaku sekarang ni selepas pihak Sabah? Okey, kalau kita tengok Pengundi China ni memang uh, Saya tengok merosot balik eh? Kalau kita tengok lepas Pilihan raya uh, kecil di Tanjung Piai Tanjung Piai ni kita tengok Pengundi India, pengundi China Banyak yang sudah balik semula ke Barisan Nasional eh? Begitu juga dengan Kim Manis kalau, kalau kita tak ada sokongan daripada China dan India, kita tak boleh dapat Menangi Kim Manis tu sendiri Tetapi Bila wujud kerajaan Bumi Putra, ha, ini yang Dewan panggil Kerajaan Bumi Putra. Hmm. So dilihat seolah-olah macam kerajaan baru yang diwujudkan ini lebih mementingkan golongan Bumi Putra dan mengenepikan yang bukan Bumi Putra. So ini secara tak langsung menyebabkan kalau kita tengok orang-orang India, orang-orang China yang dulu sudah pun kembali menyokong Barisan Nasional, apabila kita dilihat menyengap dengan apa ni dipanggil menyam men... mengensampingkan apa ni meminggirkan meminggirkan eh okay. bila kita dilihat seolah-olah mahu meminggirkan bangsa-bangsa lain ni dengan mewujudkan pakatan politik yang lebih menjurus kepada pakatan politik bumi putra maka ini menyebabkan banyak yang lari semula eh dan kalau kita tengok keputusan yang diperolehi oleh MCA eh di di uh, di Sabah berada di tahap yang sama seperti mana pilihan raya umum yang ke-18 kan eh. sedangkan MCA sudah bertindak cemerlang ketika berada di di Tanjung Piai jadi saya merasakan kini sudah tiba masanya eh sudah tiba masanya barisan nasional itu sendiri, dia kena fokus kepada uh, BN Direct Membership. Hmm. Eh, kalau kita tengok BN Direct Membership, sebelum ni mereka sudah mewawarkan siapa yang contohnya lah, ada orang dia boleh terima BN, tapi dia tak boleh terima UMNO. Hmm. Mereka boleh terus masuk ke BN membership, Direct Membership. Ada orang dia boleh terima uh, BN, tapi dia tak boleh terima MIC. Hmm. Tak boleh terima MCA. So, kalau kita buka BN Direct Membership ni dan BN pun dah mewawarkan BN Direct Membership ni dan kita perkukuhkan lagi dengan klub sahabat Barisan Nasional saya yakin eh saya yakin kita boleh dapat sokongan daripada kaum India dan Cina Bali tetapi kita kena nampak bahawa BN ini benar-benar uh, -benar multiracial dan jangan hanya kita fokus kepada uh, memperjuangkan nasib hanya sesuatu kaum saja maknanya kita juga kena dalam masa yang sama kita jaga tentang hak istimewa Melayu kita jaga tentang kedudukan agama Islam tentang kedudukan bahasa Melayu tentang raja-raja Melayu tetapi dalam masa yang sama kita juga jaga kepentingan kaum-kaum lain eh khususnya melalui uh, penggalakan mereka-mereka uh, yang yang tidak berparti ini untuk menyertai BN Direct Membership. Kan? Saya yakin, saya yakin ada setengah-setengah orang dia tak nak masuk masuk parti-parti dalam komponen. Yeah. Tapi dia nak bersama dengan BN. Ya, yeah, uh, adakah mereka ni tak boleh dijual ataupun tak boleh kita letak sebagai calon? Kalau kita tengok di Sabah contohnya eh. Datuk Sri Saleh Sekroak. Eh. Dia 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 tidak diterima dalam AMNO lagi kan? Tetapi dia diterima sebagai calon BN. Maknanya walaupun dia tu bukan ahli AMNO, tetapi dia uh, calon BN uh, yang diketengahkan oleh BN, tetapi dia boleh menang. Dan menang dalam keadaan selesa. Diterima oleh ya, Umbi tu. Diterima kan? oleh Kak Umbi. Okey. Okey, tok. Soalan terakhir tok. Ini soalan panas sikit. Ya. Semacam akan ada gelombang baru. Hmm. Ni Anwar Ibrahim ni nak buat kerajaan baru tu. Betul ke Anwar ada cukup nombor ni tu? Dia kalau nak tahu Anwar cukup nombor tak cukup nombor, kita jangan tengok ke Anwar Ibrahim tu. Kan? Anwar punya nombor ada 105. Nombor 1 kita tengok. Dia kata dia ada 123. Kalau daripada 105, boleh jadi 1, 2, 3 Berapa penambahan tu? Lebih kurang dalam 18 Betul tak? So 18 ni mana datang? Siapa yang boleh menyumbang 18 kursi kepada Anwar Ibrahim? Amno. Jadi kita kena cek Amno ha? ni Betul ke 18 orang Ada tendensi untuk Bersama dengan Anwar Kan? Ha? Ini pertama indikasi dia, kita tengok UMNO dan kita tengok Presiden UMNO sendiri telah mengesahkan bahawa ramai wakil rakyat BN uh, bersedia untuk memberikan sokongan kepada, kepada Anwar, cuma saya Husnuzan, saya yakin bahawa ini lebih kepada bukan nak angkat Anwar sebagai Perdana Menteri tetapi lebih kepada uh, mahu supaya kerajaan uh, dibubarkan eh? dan membawa kepada pelayan raya umum yang baru pelayan raya umum ke-15 selepas covid ni lah eh? selepas covid maknanya kalaupun gerakan tu dilakukan sekarang tidak bermakna pelayan raya perlu dilakukan sekarang eh? bila katalah Anwar kata dia ada 1, 2, 3 maka tuanku pun panggil Anwar bila di, di, diminta untuk Anwar buktikan Anwar akan tunjukkan SD bila di, dilihat SD ni Tuanku ada hak untuk panggil Semua 123 yang kononnya Sudah menyokong Anwar Ketika itulah wakil-wakil eh, rakyat daripada Apa ni Wakil-wakil rakyat daripada uh, Bro sekejap bro Wakil-wakil rakyat daripada Apa ni uh, Daripada BN ni eh? Ketika itulah Mereka boleh menyatakan bahawa mereka mahu parlimen dibubarkan. Dan jika Anwar ketika itu tak cukup 112, Muhyiddin dah pasti akan hilang 112 sebab yeah. sekarang ni dia cuma ada 113 orang. 113 yeah. orang, kalau tolak dengan Zahid, tolak dengan Dato Najib, tolak dengan uh, Nazri Aziz, ya yeah, yang sudah pun menyatakan membuat membuat kenyataan, maka dia dah tak ada majoriti. Eh, dia dah, dah terang-terang. Bukan lagi Perdana Menteri kita. Eh, dia sudah hilang majoriti. Ya. Yang menyelamatkan dia sekarang ni ialah Yang Dipertuan Agong. Eh, ha? kerana Yang Dipertuan Agong sekarang ni berada di IGN. Selagi Yang Dipertuan Agong tak berjumpa dengan Ibrahim, selamatlah kedudukan Muhyiddin Yassin. Ya. Tetapi hakikat dan realiti dia, Muhyiddin bukan lagi seorang Perdana Menteri. Dia sudah hilang majoriti di uh, di kalangan ahli-ahli parlimen. Eh. Cuma benda tu sekarang ni tak boleh nak dibentangkan di parlimen. Nak tahu benda tu kalau tuanku tak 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 terima Anwar mengadap kerana dia masih lagi di IJN. Kita takkan tahu sama ada benar atau tidak Anwar ada lebih daripada 112. Nombor dua kalaulah Muhyiddin ni dia teruskan dengan hasrat dia untuk buat PKP maka sidang parlimen juga akan ditangguhkan. selagi, selagi sekali lagi maka nyawa dia akan selamat. Ayang yang ini lah saya tak tak kalau dia betul-betul ikhlas buat PKP ni. Hmm. Eh, untuk uh, menjaga kesihatan rakyat saya boleh terima. Ya. Yeah. Tapi kita bukan bodoh kan? Macam mana dia paksa orang duduk kat rumah tapi tak boleh wajibkan orang pakai mask. Hmm. Eh, itu kita itu sendiri kita boleh fikir. Ya. Yeah. Eh kalau dia dia nak turun dengan mendadak daripada awal lagi dulu PKP dia dah wajibkan pakai mask. Ya. Orang lebih rela beli mask tu daripada tak boleh keluar cari makan. Betul. Sensara. Saya nak, nak beritahu kesan daripada walaupun dia bagi moratorium 6 bulan. Ya. Tetapi kesan akibat tak boleh kerja. Ya. Akibat bisnes tutup. Uh -huh. Akibat orang hilang pekerjaan. Ekonomi lumpuh pun. Habis ha. Dan yang kedua eh, kalau kita tengok. Senang dia nak ukur. Kalau Anwar ni tak cukup numbers. Muhyiddin pun tak pergi cari apa ni a uh, Syafiq Abdal. Betul tak? Betul. Ha? Betul. Kenapa dia nak cari Syafiq Abdal? Sebab nak cover kehilangan yang daripada kelompok Ahli. Yeah. Muhyiddin dipegang polis, polis Hamzah Zainul dipegang. Polis ada special branch yang menjaga tentang politik. Dia tip semua sekali apa ni rakaman. Saya punya pun kadang-kadang bila saya tengok saya orang call saya tak boleh masuk. Jadi oh, kalau orang call ni tak boleh masuk ni kena tahu eh. Bukan saya online tau. Saya nak call orang pun dia tulis ni you are on another call. Sebab apa tau? Sebab dia tap kita punya tu. Dia gunakan kita punya telefon tu sebagai mikrofon. Senang dia. Kalau misalnya Anwar ni bukan ancaman, Anwar tak ada numbers. Muhyiddin tak sibuk pergi cari siapa punya abdah. Itu je. Ya. Betul. Mudah. Betul ya. tak? Okay. okay. Terima Simple dia ni. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.